Hello, kita sambung lagi kita punya pembelajaran. Oke, kita sambung lagi 2.2. 2.2 ini bertajuk pergerakan dan pertukaran gas di dalam badan manusia. Kalau kita tengok awal tadi, kita tengok yang dalam kita punya gambar aja kan, kita boleh paham bahwa udara masuk dari trakea, masuk bronkiol, bronkus, dan dia pergi di sini di hujung tuh yang kita akan tahu nanti, dan di hujung tuh kita sebenarnya kita sudah tahu itu adalah alveolus. Oke. Inilah pertukaran oksigen dan karbon dioksida di dalam badan manusia. Ini yang cikgu ceritakan tadi tuh. Yang ini kan yang bola-bola nih, inilah dipanggil sebagai alveolus, tempat pertukaran oksigen dan juga karbon dioksida. Oke, kita tengok langkah satu persatu. Ini tempat masuk udara sedutan dan udara hembusan. Oke, yang pertama, oksigen dari udara akan diserap masuk ke dalam sel darah merah. Kemudian dalam sel darah merah itu dia akan bawa oksigen nanti keluar. Oke, keluar dalam di sini sampai ke sel badan. Dalam sel badan nanti oksigen itu nanti akan diserap oleh sel badan. Dan karbon dioksida pula dibebaskan, diserap masuk ke dalam sel darah merah. Kemudian sel darah merah itu nanti dia akan bergerak lagi melalui salur darah dan kembali lagi ke alveolus dan membebaskan karbon dioksida. Karbon dioksida itu kemudian dihembuskan sebagai udara hembusan. Tapi kamu mesti paham ini adalah satu kitaran. Bayangkan sel darah ini dia berpusing membawa oksigen bagi pada sel badan, dari sel badan ambil oksigen, karbon dioksida, kembali lagi kepada alveolus dan buang itu karbon dioksida. Kita anggap dia sebagai lori. Lori angkat oksigen, kasih jatuh oksigen, angkat karbon dioksida, buang karbon dioksida. Dia adalah satu putaran lengkap. Oke. Ini satu lagi gambar aja. Udara yang disedut ke dalam alveolus mempunyai kepekatan oksigen yang lebih tinggi daripada kepekatan oksigen dalam darah. Oleh sebab itu, oksigen akan meresap masuk melalui dinding alveolus ke dinding kapilari darah dan ke dalam darah. Oke. Ini adalah bentuk sel darah merah sebenarnya. Inilah bentuk dia ya. Di dalam sel darah merah terdapat sebatian berwarna merah gelap yang dikenali sebagai hemoglobin. Hemoglobin akan bersepadu dengan oksigen untuk membentuk oksihemoglobin yang merupakan sebatian tidak stabil dan berwarna merah cerah. Nampak? Oke. Tapi kali ini dia dari dari jantung. Apa tugas jantung? Mengepam darah. Oke. Darah yang mengandungi oksihemoglobin ini diangkut dari peparu ke jantung dan ke bahagian lain dalam badan. Maksud dia semua darah tuh mula-mula dia mesti pergi di jantung untuk dipam ke bahagian lain pula. Oke, ini dia punya proses. Kita tengok gambar saja supaya kita paham. Yang warna biru-biru ini adalah oksigen. Apabila darah sampai ke kawasan sel yang punya kepekatan oksigen yang rendah, oksihemoglobin merupakan sebatian yang tidak stabil dan akan terurai untuk membebaskan molekul oksigen semula dan kembali menjadi hemoglobin. Oke. Di dalam sel badan, limpas motor, di dalam sel badan, oksigen yang meresap mengoksidakan molekul glukosa kepada karbon dioksida, air, dan tenaga melalui proses respirasi sel seperti yang diringkaskan dalam persamaan kimia yang berikut. Glukosa tambah oksigen
menjadi karbon dioksida, air, dan juga tenaga. Tolong ingat, mitokondria adalah kilang tenaga. Karbon dioksida yang dibebaskan oleh sel akan meresap masuk ke dalam kapilari darah dan diangkut ke alveolus untuk disingkirkan semasa udara dihembus keluar. Ini adalah mitokondria. Dia ambil glukosa, diambil oksigen dan membebaskan tenaga, karbon dioksida dan juga air. Sekarang kamu sudah diterangkan berkaitan dengan proses penghembusan dan pertukaran oksigen dan juga karbon dioksida dalam alveolus. Sekarang ini kita akan belajar pula tentang kepentingan adaptasi struktur alveolus. Adaptasi struktur alveolus telah meningkatkan kecekapan dan memaksimumkan pertukaran gas di dalam badan manusia. Adaptasi yang pertama adalah ketebalan dinding alveolus dan kapilari darah. Alveolus dan kapilari darah mempunyai dinding yang nipis, yaitu terdiri daripada satu lapisan sel sahaja. Struktur ini memudahkan dan meningkatkan kadar resapan gas merentasi dinding alveolus dan kapilari darah. Kedua, kelembapan dinding alveolus. Dinding alveolus yang lembab membenarkan gas respirasi melarut dan seterusnya meresap ke dalam kapilari darah. Ketiga, jaringan kapilari yang meliputi alveolus. Alveolus yang dilitupi jaringan kapilari yang padat meningkatkan kadar pertukaran gas antara alveolus dan juga kapilari darah. Keempat, luas permukaan alveolus. Peparu mengandungi berjuta-juta alveolus yang menyediakan luas permukaan yang besar untuk pertukaran gas. Selain struktur alveolus, satu faktor lain yang dapat meningkatkan pertukaran gas di dalam badan manusia adalah perbezaan gas di dalam alveolus dan kapilari darah. Semakin besar perbezaan kepekatan gas di dalam alveolus dan kapilari darah, semakin tinggi kadar resapan gas di antara alveolus dengan kapilari darah. Tamat untuk 2.2, kita akan sambung 2.3 dalam episode seterusnya. Thank you.